Assalamualaikum dan hai semua. Dalam video tutorial kali ini saya akan tunjukkan anda macam mana cara nak semak Baki Wang Simpanan Tabung Haji melalui Bank Islam. Jom kita tengok. Bank Islam punya pautan ni saya buka daripada website dia. Nak buka daripada aplikasi pun tak ada masalah. Klik dekat internet banking login. Kemudian masukkan anda punya user ID. Lepas tu, tik dekat I acknowledge tu. Kalau betul private word dengan gambar tu. Kemudian masukkan anda punya password. Klik dekat login. Sebelum tu, saya nak beritahu anda kena linkkan akaun Tabung Haji ke akaun Bank Islam terlebih dahulu supaya dekat My Accounts ni, okey, nampak tak yang Tabung Haji tu? Kalau tak link, anda tak boleh akses akaun Tabung Haji ni untuk membuat semakan. Kena link terlebih dahulu. Okey, klik atas Tabung Haji tu. Maka terpaparlah nombor akaun tabung haji anda. Untuk lihat baki semakan, klik atas nombor akaun tersebut. Tu dia dah terpapar baki akaun simpanan tabung haji anda. Kat situ ada dinyatakan nombor akaun pemilik, nama penuh pemilik dan juga current balance. Okay. Kalau nak tengok transaction history, klik dekat statement date tu, klik dekat please select tu. Kemudian anda pilihlah nak tengok yang bulan berapa, Disember, November, Oktober, September. Mudah saja. Jika anda merasakan video tutorial kali ini bermanfaat, jangan lupa untuk like video ni dan subscribe lah channel ni bagi mereka yang sudi untuk subscribe.